Tunas Kadet Remaja Sekolah TKRS SK Kebun Baharu. Siri nombor 2, Kawat Kaki. Mari kita belajar bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Badan Beruniform TKRS Sekolah Kebangsaan Kebun Baharu akan berkongsi sedikit maklumat tentang kawat kaki. Kawat kaki adalah merupakan sesuatu pergerakan yang serentak, berirama dan selalunya dikaitkan dengan tentera. Sejarah kawat kaki. Kawat bermula sejak kehadiran tentera-tentera asing di tanah Melayu pada awal kurun ke-14. Kehadiran tentera Portugis yang berjaya mengalahkan tentera Melaka pada tahun 1511 dilihat sebagai satu pasukan tentera yang berdisiplin, patuh kepada arahan ketua, sistematik mengatur strategi dan seragam. Kawat kaki ialah satu kaedah untuk mendisiplinkan ahli dalam pasukan beruniform. Kawat kaki bertujuan untuk mencipta keseragaman dan membangunkan semangat berpasukan dan kerjasama dalam kalangan ahli. Masa kawat kaki. Kawat kaki terbahagi kepada tiga, iaitu kawat kaki statik, kawat kaki dinamik, kawat formasi. Kawat kaki dimulakan dengan kawat kaki statik. Berikut ialah hukuman kawat kaki statik. Pertama, sedia, senang diri dan rehatkan diri. Yang kedua, berpusing ke kanan, ke kiri dan ke belakang. Ketiga, langkah sebelah. Ikuti yang keempat, hentak kaki. Yang kelima, buka dan tutup barisan. Yang keenam, luruskan barisan dan diakhiri dengan hormat. Alhamdulillah, selesai pembelajaran kita untuk unit beruniform 3RS kali kedua ini. Jangan lupa untuk bersama dengan Cikgu Hadi lagi dan rakan-rakan untuk tamungan video yang seterusnya. Jangan lupa untuk tekan butang like, share dan subscribe ya. Jumpa lagi. Assalamualaikum.